Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright class, so let's continue with the second part in a uh, lecture 7.1 week 16. Right, so let's continue with salts. Right, salts adalah garam. Okay? So so are produced when acids react with bases. And there are three types of salts. We have neutral salts, basic salts and acidic salt. So dulu masa di sekolah kita hanya belajar dan kita hanya tahu bahawa hanya ada salts, garam yang neutral sahaja. Actually uh, di peringkat matri ini you akan upgrade you punya knowledge, you akan belajar benda yang baru. Sebenarnya salt, garam ada juga basic salts and ada juga acidic salt. Alright, okay so let's continue. Okay, So, to study further about salt, right? you must understand what is salt hydrolysis. Okay, hydrolysis maksudnya reaction with water. So, kalau salt hydrolysis maksudnya uh, reaction garam itu dengan air. Alright, okay. Okay, so hydrolysis is a chemical reaction between an ion or cation of a salt with water molecules to form hydronium ion or hydroxide ion. So you tengok pada first statement, salt hydrolysis adalah chemical reaction. It is a chemical reaction between an ion or cation of a salt. Alright, with water. Alright, to produce Hydronium ion or hydroxide ion. Okay. Alright. So, uh, how we can classify the salt into their classes: neutral salt, acidic salt, and basic salt. Alright. Acidic salt and basic salt have ions that undergo hydrolysis in aqueous solution. Maksudnya, kalau garam yang bersifat asidik, garam yang bersifat berasid, ataupun basic salt, garam yang bersifat base uh, they have ions that undergo hydrolysis in aqueous solution. Maksudnya garam yang bersifat asidik ataupun basic dia ada ion-ion yang boleh melakukan tindak balas hydrolysis in aqueous solution. Alright, sebab kita belajar sekarang tentang salt solution eh. Kita belajar tentang salt solution, larutan garam. Maksudnya salt solution tu in aqueous phase lah. Alright, okay. So, kalau macam tu, maksudnya kita ada acidic, basic and neutral salt. Jadi macam mana how the pH of the salt solution can be determined? Macam mana kita nak tentukan pH? Sebab kita dah belajar sebelum ni pH itu adalah satu measurement acidity ataupun basicity of a solution. So macam mana kita nak tentukan ataupun nak tahu, nak predict the pH of salt solution? So the pH of salt solution depends on whether Hydroxide ion or hydronium ion is produced during hydrolysis or not. Okay. Jadi kalau you tengok pada last statement. Okay. Okay. Pada last statement ini. Uh, kalau kita nak tahu ataupun nak meramalkan pH of the salt solution. Dia bergantung kepada depends on whether hydroxide ion or hydronium ion is produced du during hydrolysis. Maksudnya. Kalau salt solution itu apabila ion ada ion-ion yang undergoes hydrolysis and produce hydroxide ion OH- maka salt solution itu adalah a uh, basic salt. Tetapi kalau salt solution itu ada ion ion yang a uh, bila mengalami hydrolysis produce hydronium ion maka dia adalah acidic salt. Okey. So now look at the first class ataupun types of salt neutral salt. Okay, the neutral salt is produced when strong acid reacts with strong base. Jadi kalau awak tengok pada statement yang pertama, macam mana a neutral salt terhasil. Yang pertama kita kena tahu dulu lah how the salt is produced. So the neutral salt is produced when strong acid reacts with strong base. Okay, for example, kalau kita tengok di sini, sodium fluoride. Alright, sodium chloride is an example of a neutral salt. Jadi, how the sodium chloride is produced? Jadi, kalau kita tengok pada chemical formula of the salt, sodium chloride. Dalam sodium chloride solution, dia ada sodium ion and chloride ion. So, the cat ions is come from the base. The anion is come from the acid. come from strong acid. Saya tulis kat sini, come from strong acid. Kalau uh, sodium ion ini, it is come from strong base. Ha, jadi, kita dah boleh ta dah tahu, dah tahu lah dan kita pun memang uh, biasa dengan sodium chloride. Di mana sodium chloride ini terhasil when uh, hydrochloric acid aqueous react with sodium hydroxide aqueous produces sodium hydroxide sorry sodium chloride aqueous okey ha ini kita selalu jumpa contoh ni dan kita pun pernah buat dalam a uh, masa sekolah menengah titration je kan okey jadi a uh, sini adalah sodium chloride aqueous okey Equation ini merujuk kepada how the salt is produced, how the sodium chloride salt solution is produced. Tapi sekarang kita nak meramalkan, we are going to predict the pH of sodium chloride salt. So, yang pertama sekali kita buat dissociation equation ataupun hydrolysis equation, sorry. Uh, kita buat dulu uh, dissociation of salt in aqueous solution. Penceraian uh, garam ini dalam air ataupun dalam larutan aqueous. So when sodium chloride aqueous dissociates in water, it dissociates into their ions. Apa dia? Sodium ion aqueous and chloride ion aqueous. So phase for gap eh. Faces dalam equation chapter bermula chapter uh, untuk PSPM ni maksudnya dah wajib dah. Okay. Selepas kita dah buat equation, uh, dissociation equation of the salt solution, kita kena tengok which ions antara sodium ion dengan chloride ion yang boleh hydrolyze. That can hydrolyze with water. Okay. So, you can see the statement here. Alright. Where uh, sodium ion is cation of a strong base. Ni saya dah jelaskan tadi. Sodium ion is a cation from a strong base. And, Sodium ion does not hydrolyze in water. Maksudnya sodium ion ini tak boleh bertindak balas dengan air. Okay, how about chloride ion? Chloride ion is an ion comes from strong acid, hydrochloric acid. So chloride ion does not hydrolyze in water. Jadi untuk case sodium chloride, kedua-dua anion dan cation itu do not hydrolyze in water. But how we can predict the pH of the salt? Sebab kita dah tahu tadi dia adalah neutral salt. Kalau neutral salt, pH-nya 7. Kita boleh agak pH 7. Macam mana kita boleh ramalkan pH sodium chloride solution itu 7? Okay, sambung lagi. So, the pH of solution depends on the auto-ionization of water. So, ini kita dah belajar dalam one. Okey. Jadi you bayangkan ini saya ada satu container let's say a beaker. So dalam ini adalah sodium chloride aqueous. Okey dalam ini adalah sodium chloride garam tu tadi dalam keadaan aqueous. Apa yang ada dalam aqueous solution ini? Kita ada sodium ion, chloride ion and water also. Ha, jangan lupa water mesti ada kat dalam tu. Sebab water tu sendiri boleh uh, kalau kalau dia buka echo solution maksudnya tak adalah water tu disebabkan dia echo solution ada water kat dalam tu. Okay so sekarang nak meramalkan pH dia because you meramalkan pH ya eh, untuk silibus awak you kena tahu nak ramal pH. Kita kena tengok ion mana ni tadi yang boleh hydrolyze with water. So kita tahu sodium ion cannot hydrolyze with water. Chloride ion also does not hydrolyze with water. Jadi, bukan maksudnya dia tak ada, dia ada tapi tak boleh ada ghost reaction with water. So, water ini sendiri pula dalam air dia boleh mengalami auto ionization. Ah, ha, macam mana? Dia sendiri tercerai. Dia sendiri boleh mengalami self uh, auto ataupun self ionization menjadi hydrogen ion aqueous atau uh, dan juga hydroxide ion uh, aqueous. Okay. Kalau kita tulis kalau kita kat sini tulis plus H2O liquid, ah uh, kat sini H3O plus lah. Okay, so kita tahu pula at 25 degree Celsius, hasil darab ion produk antara hydrogen ion and hydroxide ion ini akan menghasilkan satu nilai constant. So ini adalah ion produk constant kan KW ni. Ah, uh, ion produk constant, okay, where The uh, ion product antara dua ion ini, ini pun sama lah maksudnya saya boleh tulis H plus concentration of H plus times concentration of hydroxide ion. Kita akan dapat satu nilai constant 1 times 10 to the power of negative 14. Okay, so kalau kita selesaikan katalah ini X, ini X. So guna matematik. Okay, maksudnya sekarang X squared equals to 1 times 10 to the power of negative 14. Jadi X X itu apa? Concentration H plus concentration OH minus. You akan dapat tekan kalkulator. 1.0 times 10 to the power of negative 7 molar. Okay. So X itu apa? X adalah concentration of H plus concentration of hydroxide ion. Tetapi sekarang kita nak tahu pH. So apa formula pH? pH adalah sama dengan negative log concentration of H plus. So, bila you masukkan uh, pH sama dengan negative log 1.0 times 10 to the power of negative 7, you akan dapat nilai 7. So, the pH is neutral, uh, the pH is 7. Therefore, sodium chloride is a neutral salt. Uh, okay, jadi therefore sodium chloride is a neutral salt. Okay. Baik. Itu baru satu contoh. Ha, ni memang tajuk yang berat sedikit eh. Saya dah cakap hari tu. Okay. Baiklah. Next kita pergi kepada uh, basic sock. Okay. Basic sock. macam mana kita nak meramalkan. Kita tak kira pH. Okay. Silibus awak ni tak suruh awak kira pH sock. Kalau pH acid, pH base, ya yeah, dia suruh kira. Tapi untuk sok kita predict saja kita ramal. Okey, macam mana kita nak ramal Uh, the pH of basic salt. Jadi, kalau pH basic salt, sepatutnya pH dia masih more than 7. Uh, tapi sekarang, macam mana kita nak explain ataupun kita ramalkan. Okay, so first kali tengok how the basic salt is produced. The basic salt is produced when the, uh, from the reaction of weak acid and strong base. Okay, what is an example of uh, basic salt? Example dia adalah Uh, sodium acetate ataupun sodium ethanoate. Jadi kalau awak tengok kat sini, sodium ini datang daripada. Uh, ini adalah ion apa? Sodium plus. Okey, ini adalah CH3COO minus. Okey, so kita dah belajar tadi, ion mesti datang daripada base. Okey, tapi sekarang you tengok dia sodium plus. Jadi, dia mesti datang daripada strong base. So, it is a uh, come from strong base apa contohnya sodium hydroxide okey jadi yang acetate ion CH3COO- it is come from comes from weak acid ah acid weak acid apa yang ada acetate ion mestilah uh, acetic acid ataupun ethanoic acid. Ah, uh, okay, itu kita kena cari dulu asal usul dia siapa. Uh, siapa yang membentuk dia. Weak acid and strong base. Okay, next. Kita mesti buat dissociation equation of the salt so solution in water. So, when the sodium acetate or sodium ethanoate dissociate in water, it dissociates into their ions. What are they? Sodium ion aqueous and Uh, acetate ion atau etanoid ion aqueous. Jadi maksudnya kalau kita gambarkan kontena itu, ini adalah larutan bagi sodium acetate. Okay. So apa dalam ni? Sebab ni aqueous solution. Ah uh, Dalam ni ada acetate ion ataupun aqueous ion. Ah uh, sorry, aqueous ion pula. Ah uh, etanoid ion, aqueous. Okay, aqueous lah. Okey, lepas tu kita ada apa? Kita ada sodium ion also aqueous dan jangan lupa sebab dia aqueous dia mesti ada water kat dalam tu. Okey, baik. Sekarang kita kena tengok ion mana antara acetate ion dengan sodium ion ini yang boleh react or hydrolyze with water. Ah, ha, adakah dua-dua tak boleh? Adakah dua-dua boleh atau salah satu boleh? Kalau salah satu boleh, siapa? Okey, So, kita dah belajar tadi. Since sodium ion is come from the strong base, it does not hydrolyze in water. Jadi, maksudnya sodium ion ni tak boleh undergo further reaction with water. But, the acetate ion is a conjugate base of weak acid. Ha, nampak kita guna balik konsep conjugate acid base pair. Ha, okay, di mana ini adalah weak acid. Okay, a ha, weak acid. Bila kita sebut conjugate base ini, kita merujuk kepada Bronsted-Lowry definition. Okay, so acetate, uh, sorry, acetate acid dia donates proton to other molecules. Jadi sekarang dia telah, bila dia donate proton dia, H plus yang ini, maka dia akan form acetate ion. Jadi acetate ion ini adalah conjugate base of weak acid. Okay, acid, uh, conjugate base of weak acid. So, since uh, acetate ion is a conjugate base of weak acid, Undergoes hydrolysis. Uh, sorry, it undergoes hydrolysis with water. Jadi acetate ion is hydrolyzed in water to produce hydroxide ion. Jadi bila kita sebut benda-benda ni, wajib buat equation. Jadi, apakah equation that shows the hydrolysis of acetate ion in water? Ah, ha, ini dia equationnya. Okay, acetate ion hydrolyzed with water. It is a reversible reaction. Eh? ah ha, sebenarnya datang daripada weak acid ni kan. So, dia akan produce uh, acetic acid and hydroxyl ion. Jadi, sekarang kita nak meramalkan pH. Okay, you tengok bila acetic ion itu hydrolyzed with water, dia telah produce pula hydroxyl ion. Okay, sesuatu larutan aqueous itu dikatakan acidic kalau uh, dia akan menghasilkan H+. Okay, uh, dalam larutan tu. So, kalau dia menghasilkan OH-, maka dia adalah basic solution. So, the solution is basic because the hydrolysis of acetate ion produces OH minus ataupun hydroxide ion. Therefore, what is the pH? The pH of the basic salt is uh, more than 7. Okay, ada masalah sikit dengan animation kat sini. Tak tahu kenapa. Saya tak boleh ni. So, saya tulis eh. pH of the solution is more than 7 okay all right so next kita sambung okay acidic salt all right acidic salt is produced from the reaction of strong acid and weak base okay and penting Okey, dia terhasil daripada reaction strong acid and weak base. So, the uh, an example of acidic salt adalah ammonium chloride. Jadi, kalau kita tengok chemical formula bagi ammonium chloride, kat sini NH4 plus Cl minus. Okay, jadi uh, saya pergi kepada anion dulu. Cl minus okay, datang daripada acid. Ah, ha, jadi kalau you tengok dia masih strong acid, so comes from ah uh, strong acid. Ah uh, acid strong acid apa? Apa yang ada? Cl-? minus? ah hydrochloric acid. Okay. While ammonium ion and ah uh, cat ion mesti datang daripada base. Ah, uh, so kalau you tengok ini mesti comes from weak base. Sebab itu saya dah sebut awal-awal kena tahu contoh strong acid, strong base, weak acid, weak base. Jadi sebenarnya kalau ikutkan tindak balas hydrochloric acid aqueous and ammonia okay, will produce ammonium chloride. Ah ha, ini adalah equation that shows the formation of the salt. Tapi belum lagi meramalkan dia punya Uh, pH. Okay. So wajib buat dissociation equation of the salt in water. So when uh, ammonium chloride dissociates in water, dia akan produce ion-ion ini. Ammonium ion aqueous and chloride ion aqueous. Okay. Ha, jadi gambarannya macam mana? Dalam uh, salt solution itu, let's say in a beaker, ini adalah ammonium chloride solution aqueous Okay. Okay. Baiklah. Uh, apa yang ada? Mesti ada ammonium ion, chloride ion dan water itself. Mesti ada water. Tempat dia solution. Okay. Sekarang kita kena tengok siapa yang boleh hydrolysis water. Sebenarnya, dah tahu tadi. Kalau uh, ion itu datang daripada strong acid atau strong base, dia cannot ataupun does not undergo hydrolysis with water. So since chloride ion comes from strong acid, maka dia ni, chloride ion ni tak boleh undergo further reaction with water. But ammonium ion, dia datang daripada weak base. Maka dia boleh pula mengalami uh, hydrolysis with water. Sebab apa? Sebab dia adalah conjugate base bagi ammonia. Ha, Ini cerita conjugate pula. Okay, so saya pergi pada ni lah. Okay, yang ni saya dah terangkan tadi. Saya dah terangkan. Okay, nampak ammonium ion is a conjugate of weak base. Okay, berbalik kepada pengetahuan kita tentang conjugate acid base pair. So, kalau ikutkan ammonia dia adalah weak base. Dia kan weak base. So, weak base dia undergoes dia, dia punya dissociation in, in water is not uh, complete. Okay, dia dissociate slightly. So walaupun dissociate slightly dia tetap produce ammonium ion aqueous sebab apa? Sebab dia base kan. Ah ha, jadi kalau base water adalah acid. Ah ha, maka acid akan donate proton kepada base. Ah ha, bila dia accept proton dia jadilah ini ammonium ion and ah uh, water tu tadi jadi hydroxide ion. Okey, jadi you tengok ini adalah conjugate acid bagi ammonia ni. Okey. Ah, uh, so, hidroksa ion pula adalah conjugate base bagi water. Ah, uh, So, kita tak nak cakap pasal conjugate base. So, kita tengok pasal conjugate acid ni. Since dia adalah conjugate acid daripada ammonia, it undergoes hydrolysis with water. So it will produce hydronium ion. Okay, ha, jadi kita akan ada equation yang kedua. Maksudnya equation yang pertama, okay, equation yang pertama tadi adalah dissociation of the salt. Mesti ubat. Okay, dissociation of salt solution. Okay, yang kedua kalau ada ions yang boleh hydrolyze, you kena buat Uh, hydrolysis of ions in water. Ah, uh, Okay. Lepas tu baru kita predict pH. Haa. Uh, ni baru nak equation yang kedua. Haa. Uh, so sekarang kita buat equation untuk uh, tunjukkan hydrolysis of ammonium ion in water ataupun with water. Okay. Jadi nampak Since dia datang daripada weak base dia adalah conjugate acid daripada weak base okay? so dia hydrolyse with uh, in water so tindak balas itu reversible ya jadi sekarang oleh kerana dia adalah conjugate acid tadi maka sekarang water ni berperanan sebagai base so dia akan donate proton kepada water dia akan produce balik ammonia dan yang penting kat sini dah pH ni tengok dihasilkan hidroksa ion OH minus ataupun H3O plus. So since uh, it, uh, hydrolysis produce H3O plus, so the solution is acidic. Okay, uh, ni reason ni saya dah sebut because hydrolysis of ammonium ion produces H3O plus ataupun hydronium ion. Therefore, the pH of acidic salt mestilah less than seven. just mention less than seven ataupun more than seven kalau di basic. Tak perlu menyatakan nyatakan yang exact. Okay. Alright, so kita dah cover habis tiga types of salt. Okay, maka sekarang kita nak pergi kepada yang seterusnya. Okay. Baik, sebelum kita pergi pada yang seterusnya, kita lihat sedikit additional knowledge. Okay, blood pH levels. Okay, darah kita ni sebenarnya dia ada pH tertentu. Eh? Yeah. Allah jadikan darah kita ni ada pH rupanya. Okay. Dia punya human blood pH is about 7.40. Lebih kurang 7.40 kita punya pH darah. Okay. Jadi 7.4 tu uh, bukan dekat sini lah. Dia menghampiri sini kan. Okay. Baik. Uh, so kalau you tengok, kalau lah kita punya blood pH kurang daripada 7.34, kita dah ada masalah asidosis. Ha, boleh google lah apa masuk asidosis. Dan kalau lagi rendah daripada 7, boleh menyebabkan kematian. Kalau lebih sikit daripada 7.40, kita akan berhadapan dengan alkali, alkalosis. Okay, tapi kalau more than 7.8, kita berdepan dengan kematian. Okay. Jadi, Sebenarnya, human blood is a complex buffered solution ataupun buffer solution that maintains the blood pH. Kita punya pH darah ini, Allah jadikan dia boleh mengekalkan pH uh, darah tersebut. Dia adalah satu uh, larutan lah. Darah ni kira larutan juga yang boleh mengekalkan pH. That, is, that can resist the pH change. Dia boleh mengatasi perubahan pH apabila sed, uh, berlaku chemical reaction dalam badan kita. Uh, so you boleh tengok further lah ataupun study uh, kaji further dalam biologi. Tapi apa yang saya nak mention kat sini adalah berkenaan buffer solution. Okay, nak faham buffer solution ini mesti faham acid base, mesti faham bronsted lowry definition, mesti faham salt dan konsep buffer tu sendiri. Okay, so now kita tengok what is buffer solution. Buffer solution is a solution that maintains its pH when a strong sorry when a small amount of strong acid or a strong base is added to it. Jadi maksudnya buffer solution okay dalam bahasa Melayu larutan penimbal ada juga yang sebut larutan penampan nah, sama je lah yang penting buffer solution eh. Uh, ada satu larutan yang boleh maintain mengekalkan pH-nya once a small of a small amount of strong acid apabila sedikit strong acid ataupun strong base is added to it. Okay, ha, kita tak nak kaji pasal darah lah hari ni. Kita memang belajar pasal buffer solution. Ha, so, saya bagi contoh human blood tu tadi sebagai contoh saja. Okay, so itu definition buffer solution. So, what are the composition of a buffer solution? ataupun how the buffer solution is formed. Okay, buffer solution contains a weak acid or weak base with salt that has its conjugate pair. Okay, maksudnya sekarang, okay, buffer solution ini, dia mestilah mixture of weak acid dan dia punya salt dalam salt itu mesti ada dia punya conjugate base. Atau mixture of weak base dengan dia punya salt. Dalam salt dia tu pula ada conjugate acid. Ha. So, salah satu. Dia mesti campuran dua bahan ini. Okay, ha, itu maksud point number two tu. Sama ada it contains mixture of weak acid and it's salt ataupun it contains mixture of weak base of salt. Jadi dalam salt itulah yang ada dia punya conjugate pair. Ha, nampak? Itu kena faham. Sebab tu saya kata kena faham pasal salt tu tadi. Okay, there are two types of buffer solution. Acidic buffer solution and basic buffer solution. So, dia ada, ada dua jenis buffer solution. Ya? Okay. Baiklah. So, sekarang kita lihat. Okay acidic buffer solution. If the buffer solution is an acidic buffer solution, the pH must be less than 7. Eh? Kalau dia buffer solution yang bersifat berasid, dia punya pH mesti less than 7. Okay, an acidic buffer solution is a mixture of weak acid and its salt. Saya dah mention tadi, where the salt is contained, its conjugate this. Okay, this is an example of buffer solution. A mixture of Okay. A mixture of acetic acid and it's salt. Ini weak acid. Ini garam daripada weak acid tu. Ha, nampak sebab dia ada, ada uh, anion daripada weak acid tu. Ha, ini, ini dia punya salt. Okay. Ini kena fahamkan betul-betul. Eh? Okay. So saya nak terangkan sekarang. So saya buka, saya gunakan gambar rajah ini. Jadi macam mana saya nak prepare acidic buffer solution. Haa. Uh, tu tadi saya kena campurkan acetic acid dan juga sodium acetate yang ada garam dia tu. Okey, ini cerita dia. First kali kita tengok pada salt tu. Ah, ha, kita baru belajar salt tadi kan? Okey. Sodium acetate which is the salt is completely dissociated. Okey, garam dia memang completely dissociate in aqueous solution. Tak kisahlah garam tu acidic ke, basic ke, neutral salt, dia tetap completely dissociate in water ataupun in aqueous solution. Ha, sebab itu kat sini bila kita buat equation dia, error dia adalah irreversible error. So when sodium acetate dissociates it, uh, in aqueous solution, it produce sodium ion aqueous and acetate ion aqueous. Okay, itu cerita pasal salt. Sekarang kita nak cerita pasal acetic acid. Okay, acetic acid. Acetic acid is a weak acid. Uh, disebabkan dia weak acid, it is slightly dissociated. Kita dah belajar acetic acid adalah weak acid. Dia mengalami ataupun uh, very slightly dissociate in water. So, equationnya adalah seperti ini dan dia adalah reversible reaction. Okay? okay. The salt provides high concentration of acetate ion from the complete dissociation. Oleh kerana Acetate ion ini, sorry sodium acetate ini, dia mengalami penceraian lengkap dalam air. Dia, pu, kita tak nak cerita pasal sodium ion ni. Kita cerita, cerita pasal ni. Dia akan produce very high concentration of acetate ion. Okay, ha, maksudnya dalam kita punya ni, dalam kita punya buffer solution ni, very high concentration of acetate ion, the conjugate base. the concentration of uh, acetic acid in the solution is very high because very little acetic acid is dissociated. Okay. Oleh kerana acetic acid ini, dia adalah slightly dissociated ataupun slightly dissociated in water yang jadi ion ini sangat sedikit. Yang jadi ion hydronium ion and acetic ion ini sangat sedikit. Maksudnya concentration of acetic acid di dalam mixture ini sangat tinggi sebab dia mengalami penceraian yang tidak lengkap. Okay. Very slightly dissociated. Uh, very slightly dissociated. Okay. Baik. Therefore, apa concentration siapa yang very high kat dalam tu? Concentration of acetate ion which is come from the salt and concentration of acetic acid yang datang daripada slightly dissociation of Uh, acetic acid itu sendiri Therefore the pH of this buffer solution is calculated Based on the concentration of acetic acid From the weak acid And concentration of acetate ion from the salt uh, Jadi ini penting bila kita nak kira nanti Maksudnya macam mana kita nak kira pH uh, Buffer solution ini Based on concentration dua Komponen ini Okay uh, Nanti ada formula Nama formula tu saya akan terangkan kemudian Okey. Sekarang macam mana acidic buffer solution ini berperanan untuk maintain its pH when a small amount of strong acid is added. Okey, ini contohnya saya buat gambar rajah macam ni lah ya. Okey. So tadi katakanlah mixture of acetic acid and the salt. Jadi sekarang dalam dalam kita punya mixture ini ada apa? Ada acetic acid, weak acid. Okey. Okey dan juga salt. Garam dia kan, sodium acetate. Tapi kita bukan nak cerita pasal sodium ion tu. Kita nak tengok dia punya conjugate base tu. Haa, conjugate ion dia tu. Okay, so ini gambaran dia punya concentration of the uh, each species, each component dalam buffer solution itu. Okay, sekarang saya nak tambahkan a small amount of strong acid ke dalam mixture tersebut. Saya nak tambahkan sedikit strong acid ke dalam beaker ini. Beaker ni ada apa? Ini buffer solution buffer solution. Acidic buffer solution. Sebab you tengoklah siapa dia. Ada weak acid, ada dia punya conjugate base. Okay. Buffer solution will maintain its pH by performing reaction as follow. Okay, case yang pertama kalau saya add a small amount of strong acid to the solution. Contoh saya tambahkan hydrochloric acid. So kita tahu bahawa hydrochloric acid ini dia kan dissociates completely in water. Ha, jadi bila dissociate dia akan menghasilkan hydronium ion and chloride ion. So saya nak cerita pasal hydronium ion yang daripada strong acid ni lah. Ha, maksudnya HCl tu saya wakilkan dengan, dengan H3O+. So saya, tambahkanlah sedikit H3O+ kat dalam ni. Ah ha, ini ataupun H+. Ya eh, samalah H3O+ ataupun H+. Ah, ha, jadi sekarang sistem itu telah terganggu jugalah. macam leachate lah sikit-sikit kan. Okey, jadi sekarang ni uh, apa yang berlaku, neutralization akan berlaku. Bila strong acid ditambahkan ke dalam buffer solution itu, kita akan apply konsep neutralization, tindak balas acid dengan base. Okey, baik. Nampak kat sini, adding a small amount of acid ataupun saya boleh tambahlah kat sini, adding a small amount of strong acid to the solution. Okey, apa yang berlaku? Neutralization kan? Okay, acetate ion, the conjugate base will neutralize it. It ini siapa? It ini adalah the added acid, strong acid H3O+ Ah ha, jadi ada kalau you tengok kat sini, acetate ion ini adalah komponen dalam buffer ni. Ah. Ha. So sekarang dia akan menetralkan the added strong acid H3O+ tu yang kita baru tambah ni tadi. Okay. Ha, jadi tindak balas dua ni pun berlaku antara uh, nama tindak balas itu adalah neutralization acid dengan base okay? jadi apa yang berlaku mestilah concentration acetate ion dalam buffer solution ini akan berkurang uh, you tengok asalnya tadi dia sangat tinggi kan uh, dia punya ketinggian uh, carta ni, carta bar ni saya gambarkan lebih kurang sama dengan acetate acid tadi sekarang ni dia dah berkurang uh, H plus dah habis dah H plus ni daripada strong acid. Ha, kalau you tengok, okay, ha, kalau saya buat garis dotted line tu, ha, nampak the amount of weak acid, acetic uh, acid is increased a little. Kenapa? Sebab bila acetic ion neutralize the added acid, dia hasilkan lagi CH3COOH. Ha, nampak asalnya ni sikit je. Eh? Okay. Yang ni sikit. Acetic acid tu asalnya sikit je. Ha, so sekarang dia dah increase sedikit. Increase a little. But, since the dissociation of acid is small, the pH of the solution is not much affected. Walaupun dalam larutan ini ada CH3COH, okay, dia akan mengalami slightly dissociation. Jadi, dia punya concentration tu tetap very high kat dalam ni. Yang H plus memang dah habis sebab telah dineutralkan oleh acetic anion. Maka, the pH of the solution is not much affected. pH asal buffer tu tadi tak begitu ter jejas. Dia masih lagi uh, around the original ataupun initial pH. Okay, itu maksud dia boleh maintain the pH. Okay, next. Okay, what happen if a small amount of strong base is added? Katakanlah saya tambahkan sedikit sodium hydroxide aqueous okay, kat dalam buffer tu tadi. Ah, uh, So, kita tahu sodium hydroxide ni dissociate completely juga sebab dia strong base kan? Ah, uh, Jadi, dia akan Uh, hasilkan ion-ion ini so sodium uh, sodium hydroxide itu saya wakilkan dengan OH minus uh, jadi nampak kat sini ini sebelum penambahan sodium hydroxide ok nampak dia punya concentration of uh, acetic acid and acetic ion dalam buffer tu lebih kurang sama so sekarang saya tambahkan sedikit OH minus kat dalam ini yang mana OH minus itu datang daripada sodium hydroxide uh, jadi konsep yang sama berlaku dia mesti neutralization akan berlaku. So kalau saya tambahkan strong base, siapa yang akan menetralkan the added base, mestilah acid. Jadi siapa acid dalam buffer tu tadi? Ah ha, ini komponen buffer. Ah ha, jadi mestilah acetic acid akan neutralize the added base. So adding a small amount of hydroxide ion to the solution, acetic acid will neutralize it. Haa, jadi tindak balas ni antara apa? Acetic acid dengan OH minus. Nampak ni? Okay. Right? Okay, lepas tu dia akan produce si uh, acetic ion and water jugalah. Jadi kalau you tengok, amount of acetic acid, concentrationnya berkurang a little. Concentration of acetic ion bertambah a little. Berbanding yang asal ni. Ah, ha. so... OH minus dah habis sebab telah dinetralkan oleh acetic acid. Jadi, the amount of weak acid, acetic, acetic acid decrease a little. But addition of acetate ion will cause the equilibrium position to move to the left and replace the amount of acid used. Maksudnya sekarang, okay, walaupun concentration of acetic acid itu telah berkurang sedikit, tetapi kalau kita lihat semula, Acetic acid kan dia slightly dissociate kat dalam tu. Dia mengalami sedikit dissociation. Okay. So kalau dia mengalami sedikit dissociation maksudnya dia akan produce ini. Kan? Ah ha, ini daripada ini sebelum kita tambahkan acid. Dan sebelum kita tambahkan base. Dia memang berlaku kat dalam tu. Sekarang bila saya tambahkan uh, OH minus iaitu sodium hydroxide. Sodium hydroxide ini telah dinutralkan oleh acetic acid tu sendiri. Jadi acetic acid itu produce lagi CH3CO-. Ha, jadi sekarang ini pula telah bertambah dalam mixture tu. So equilibrium position akan shift to the shift to the left. Jadi asalnya uh, tadi selepas kita tambahkan OH-, ini berkurang sedikit concentration of acetic acid berkurang sedikit sebab dihasilkan lagi dihasilkan lagi acetate ion. Ah, So sekarang dalam isu tu concentration of acetic ion pula makin bertambah. So equilibrium position shift to left. Ini kita apply di Chatelier's. Jadi kesannya nanti adalah the pH of the solution is not much affected. Okay, kalau rasa susah, ya memang susah nak fahamkan. Okay, alright. Baiklah, jadi what is the formula that can be used to calculate the Henderson Hasselbalch, uh, sorry, what is the formula that can be used to calculate the pH of the uh, um, buffer solution namanya Henderson Hasselbalch equation. Okay, so yang derivation ni nanti you boleh tengok sendirilah ya. Macam mana dia derive, actually dia derive daripada KA expression. KA expression tu untuk weak acid. Okay, kalau you tengok kat sini, ini KA expression bagi dissociation of weak acid HA. So, bila kita rearrange, saya susun balik equation yang ini, saya akan buat inilah. Okay. Lepas tu applying negative log on both sides. Okay. Maka kita akan dapat formula yang ini secara umumnya. So ini namanya adalah henderson hasselbalch equation. Okay. Ah, ha. Jadi pH equals pH ni pH siapa? pH buffer yang kita nak kira. Okay. Equals to pKa plus log Concentration of conjugate base, iaitu salt, bahagikan dengan concentration of weak acid. Okey, ha, ni sebenarnya lebih baik ada kurungan. Okey, alright. Baiklah. Kita pergi kepada yang uh, basic buffer solution. So, kalau basic buffer solution, okey, pH-nya mesti greater than 7. Kalau acidic tadi less than 7, kan? Haa. Okay, so basic buffer solution ni is a mixture of weak base and it's salt. Mesti ada weak base kat dalam tu dan dia punya salt. Sebab salt dia mesti ada conjugate acid. Okay, sebagai contoh, ammonia and ammonium chloride. Okay, ha, jadi maksudnya tengok gambar rajah ini. Ha, saya ada mixture of ammonia and ammonium chloride. Okay, sorry. Uh, ini adalah salt. Eh. Rasa dah betul kan ni macam tak betul pula. Okey. Baik. So sekarang ammonium chloride disebabkan dia adalah salt, dia akan mengalami completely dissociation. So ammonium chloride salt is completely dissociated. Okay. Uh, ah. but ammonia which is a weak acid and uh, is slightly dissociated. Jadi equation yang pertama ini merujuk kepada penceraian ammonium chloride which is the salt in the solution. Ah, Okay. Dan yang kedua ini adalah dissociation uh, equation for weak base itu sendiri dalam larutan buffer ini. Okay. Uh, so, dia mengalami slightly dissociation. So, yang saya nak fokus kat sini adalah ini ammonium ion dan juga ammonia tu. Okay. The salt provides high concentration of ammonium ion from the complete dissociation. Oleh kerana ammonium chloride itu dissociate completely maka kat dalam buffer solution ini, concentration of ammonium ion itu very high. Datang daripada mana? Datang daripada penceraian garam. Wujud equation number one. Okay. Ammonia pula, uh, the, the concentration of ammonia in the solution is very high because very little ammonia is dissociated. Ammonia kan weak base, jadi hanya sedikit yang jadi OH minus, penceraian jadi OH minus, hanya sedikit yang jadi ammonium ion. Jadi, banyak lagi yang wujud dalam bentuk molekul amonia kat dalam tu. Okay. Therefore, the pH of the buffer solution is calculated on the concentration of ammonia and ammonium ion. So, yang ini nanti kita nak kaitkan dengan Henderson-Hasselbalch equation. Okay. Baik, kita tengok peranan dia. Okay. Ha, ni tadi saya dah terangkan kan. Ya? Di mana ammonia tu adalah base-nya. Ammonium ion yang datang daripada salt berperanan sebagai asid ataupun pun uh, conjugate asid. Okey. Baik. Ini dalam buffer. Sebelum saya tambahkan strong acid dan strong base. Okay, this is, you can see the concentration of ammonia and ammonium ion itu datang daripada salt tu lebih kurang equimolar ataupun ratio ni lebih kurang sama lah eh, untuk kedua-dua tu. Okay. So, maksudnya dalam buffer solution kita ni ada weak base, ada sock dalam salt ini ada apa NH4+ iaitu conjugate acid okey sekarang saya nak ganggu dengan menambahkan small amount of strong acid ah so H3O+ ini datang daripada strong acid contohnya HCl lah tadi kan jadi bila kita tambahkan strong acid buffer berperanan untuk dia maintain the pH So macam mana dia maintain the pH? Neutralization reaction akan berlaku. So oleh kerana kita tambahkan strong acid, ini datang daripada strong acid, maka base lah yang akan neutralkan dia. Jadi siapakah base yang dalam kita punya buffer tu? Ammonia. So ammonia will neutralize it. So it ini refer pada siapa? Refer pada uh, strong base uh, strong acid kita. Okay, Jadi This is the equation that shows the neutralization of the added strong acid tu tadi. Jadi bila strong acid dinetralkan oleh ammonia, dia hasilkan lagi ammonium ion kat dalam tu. Uh, asalnya dah ada ammonium ion, lepas tu dia increase lagi lah sedikit. Sebab tindak balas neutralization itu produce lagi ammonium ion. So kalau kita tengok dia punya gambar raja. Okay, tersilap pula gambar raja saya ni. Okay. Kalau kita tengok gambar rajah, eh, tersilap eh. Maaf, maaf. Okey, kalau kita tengok gambar rajah ini, sepatutnya. Okey. Ah, uh, begini. Sepatutnya, concentration. Ini adalah concentration eh. Maaf, tak perasan pula. Okey. Ah. Uh, uh, concentration ammonia tu yang berkurang daripada yang asal. Okay. Uh, ni ammonia. Ni ammonia. Ah, ammonium ion dia akan bertambah lagi. Ah, dia akan lagi tinggi daripada yang asal tu. Okey, katakanlah yang asal, okey sorry. Katakanlah yang asal itu ah ni NH4+ plus, eh. Uh, ah, ketinggian lah the high of the bar chart tu saya katalah asalnya tadi dekat sini. Ah asalnya kat sini. So sekarang dia bertambah sedikit sebab dia daripada neutralization itu dihasilkan lagi NHO, ah NH4+. Okay. ah apa jadi pada H3O+, H3O+, ni tadi habislah. Nampak tak makin kurang lama-lama habis. Ah jadi the amount of ammonium ion will increase a little but this will cause the ammonium equilibrium to shift to the left and replace the ammonia used. Okey ha, jadi sekarang ammonia tu pula kat dalam ni sorry ammonium ion eh kat dalam ni okey ha, disebabkan dia terhasil lagi ammonia kita ni pula kan dia slightly dissociates okey dia slightly dissociates ha. so dia tetap menghasilkan sedikit ammonium ion okey dan a uh, oh minus tetapi sekarang ini lagi tinggi. Ini tadi kan dah kurang sikit. Ini lagi tinggi sedikit sebab neutralization itu masih ke ammonium ion lagi. So equilibrium position akan terganggu dan dia akan shift to the left. So uh, kalau you tengok kat situ dia akan replace balik concentration ammonia yang telah berkurang sedikit. Jadi pH solution tidak akan bertambah. pH tu kenapa uh, tidak uh, tidak terganggu sangat sebab nanti ratio dia lebih kurang sama. Ha, ratio tu bila kita tengok pada henderson Hasselbach equation. Okay. Eh? Alright. Jadi yang kedua kalau saya tambahkan sedikit strong base. Ha, jadi bila strong base ditambahkan, ammonium ion lah yang akan neutralize it the strong base. Okay. Ha. Alright. Jadi ini, ini adalah reactionnya. Ammonium ion react dengan the added base, strong base. Jadi apa yang akan bertambah? Concentration of ammonia akan bertambah concentration of ammonium ion berkurang sedikit. Eh, okay. ha ni terbalik ni sebenarnya gambar rajah ni. Okay, ha, tukarlah kat sini. Ini NH4. Tak boleh sebab warna dia kan. Ah, ha, okay. Jadi sekarang kalau kita tengok semula, okay, concentration maksudnya sekarang ammonia tu yang akan bertambah. Okay, Ah ha, ini ammonia ammonium tu berkurang sedikit. Ha. So katakanlah, katakanlah tadi asalnya concentration tu dekat sini kan bila dia sama. Ha, nampak? Ha, jadi yang OH- pula akan habis di neutral kan. Okay. Jadi the amount of ammonia will increase a little. Mana yang kita nampak dia bertambah sedikit ni nampak pertambahnya sedikit. But since the dissociation of ammonia is very small walaupun dia bertambah Ah kan walaupun dalam tu ammonia tu tetap mengalami dissociation walaupun very small. Ah tetapi dia tak terganggu sangat. Sekarang ni isunya begini. Okey, isunya begini. Ah concentration of ammonium ion berkurang sedikit sebab dia menetralkan ah, dia menetralkan OH-. Concentration of ammonia bertambah sedikit. Kalau ikut Le dia akan ke kanan ah, sebab equilibrium position akan shift to the right. Sebab ini bertambah kan. Tetapi jangan lupa dia ni weak base. Dia memang slightly dissociation. Jadi pH bagi buffer tersebut after addition of strong base yang sedikit small amount takkan terganggu. It's not much affected. Okay. Baiklah. Jadi sekarang kita pergi pula kepada Henderson-Hasselbalch equation. So yang ni tadi saya dah tunjuk. Cuma yang ni dia melibatkan KB. Kalau weak base dia, ada, dia akan ada KB value kan? Ha, so kita tulis KB expression terlebih dahulu. Lepas tu okay, merujuk kepada weak base tersebut lah. Lepas tu kita rearrange. Ini general sahaja. Ha, bila saya rearrange saya dapat yang ini kan? Okay. So macam mana kita nak nak kaitkan Henderson Hasselbalch equation tu? So kalau kat sini disebabkan kat sini ada concentration OH minus sebab ini untuk weak base kita akan apply negative log both sides. Kita tak akan dapat pH dulu. Kita akan dapat pOH. Ha, nampak? So pOH bukan pH ya. Eh? Ha, yang kita nak, nak, tentukan dia acidic basic tu adalah pH. So this is pOH. Dia tetap Henderson Hasselbalch equation. Okay, yang mana ini adalah concentration of the salt which is the conjugate acid. Yang bawah itu adalah the weak base. Okay. Ha. So, dia tetap Henderson has so much equation. Tetapi daripada Henderson has so much ni, kita dapat kira pOH dulu. So, nak cari pH, okay, kita akan kaitkan dengan pH plus pOH equals to 14. Okay. Ah, ha, jadi nanti ada pOH, nak cari pH, tahulah sebab ni dah tahu ni. Memang ini formula dia. Okay. Baiklah. So, saya tahu ini adalah susah. Uh, untuk pengetahuan baru awak, tapi cubalah fahamkan, dan saya akan terangkan sekali lagi juga dalam waktu tutorial. Okay class, that's all for today. Thank you.